Kepimpinan Tertinggi PAS telah mengadakan perbincangan dengan kepimpinan tertinggi Kerajaan Perpaduan bagi menyertai Kerajaan Perpaduan. Adakah benar dakwaan ura-ura yang dikatakan tu, YB? Adakah perbincangan telah diadakan, YB? Yang boleh saya komen, perbincangan memang banyak berbincang. Kita lihat bagaimana perbincangan di antara menteri-menteri besar daripada Parti PAS contohnya, berbincang dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, perbincangan di kalangan ahli-ahli parlimen dengan Perdana Menteri. Itu saya lihat perbincangan tu berjalan dengan cukup baik, ya. Dan kita lihat bagaimana Menteri Besar Terengganu dan Kelantan baru-baru ini menyambut baik usaha kerajaan untuk menyasarkan pemberian subsidi diesel. Ya, jadi saya lihat perbincangan tu berjalan dengan baik. Adakah ini membuktikan macam seolah-olah green light oleh PAS untuk menyertai Kerajaan Perpaduan, YB? itu kita saya boleh katakan sekarang banyak perbincangan sedang berjalan. Banyak perbincangan. Okay. Baik. Terima kasih.